Assalamualaikum dan selamat petang YouTube, selamat datang saya punya channel YPT CIVIC FT channel. Okey, kali ni saya nak buat sesuatu helmet saya. Itu helmet full face. Nak tahu apa dia? Tonton video sampai habis. Coming like a Hellcat. Okey, kita sambung balik video. Kali ni saya nak pergi ke Bikerz Garaj untuk cuci mata sikit, nak tengok apa yang menarik untuk helmet full face saya. Cari video agak diorang kata view tu, kamera tu tertunduk sangat pada set macam tu, jadi tak pasalah, saya kena bercakap menjongak sikit atas. Okey, kedai dia dekat-dekat pekan Sungai Besi. Nanti saya akan letak location di bawah, nombor telefon dia dengan alamat. Korang boleh telefon diorang, tanya harga helmet berapa. Ni saya test balik suara okey tak okey, clear ke tak clear. Saya baru tukar saya punya speaker boya. Speaker saya tukar bateri tukar bateri mic boya. Jadi nak tahu suara macam mana, okey ke tak okey. Sebab dengan cerita boya ni kau makan bateri. You tengok macam mana, okey ke tak okey. Kalau saya bengak sikit atas itu nunduk bawah, jadi kita naik ke atas. Kena motor kan menjongak. Honda MP warna kuning, TR kot. Cuaca alhamdulillah semalam hujan, hari ini sikit mendung, tak hujan. Tengah pagi tadi dia mau hujan. Tadi saya hantar COD barang dekat Putrajaya, hujan bawah, hujan renyai-renyai. Jadi saya tak dapat nak buat kamera untuk penghantaran. Banyak betul lori kat sini. Kat Ceras banyak lori pasir. Kalau banyak Okey, kita dah sampai ke pekan Sungai Besi. Pekan Sungai Besi lama Jalan sini memang busy sikit. Ikut shortcut belakang
dia belah kiri Bikerz Garaj. Kita cuci mata, tengok mana berkenan, kita akan belilah. Akan beli helmet beli lain Okey. Okey, nanti kita sambung balik. Assalamualaikum bang. Tak tengok helmet jap. Cuci mata jap. Tak ada helmet dulu ya. Harga tu 448 ringgit dek Betul. siap sekali dengan dia punya ni visor color. Cantik guys. Kalau nak jangan cari saya telefon orang Dari garaj. Bikerz Garaj. Pak Itai ada belilah ni helmet ni. Kenal dah. Dah kenal lah tu kan. Okey, sekarang ni apa nak cari visor dia kan. Ada. Berapa harga okey. Ini dia macam anti silau kan. Kita boleh pakai ni. Smoke biasa. Okey. Ini tak. Ini lah kan. Tak panas sangat dah. Okey, boleh tunjuk cara pasangan dia. Boleh. Okey. Cara nak letak dia, dia baca kat sini. Open ke bawah. Kiri kanan sama je. Open ke bawah.
Alhamdulillah. Terima kasih bang. Kita buat cleaning service. Biasa-biasa je. Kita ambil dia punya barang-barang dia. Pakai quick clean motorex. Okey, sekian saja saya punya blog YPT Civic FD channel. Jangan lupa share dan subscribe. Subscribe tak kena bayar boh. Like pun tak kena bayar, free. Dan juga komen. Yang mana boleh subscribe, bolehlah subscribe bos. Dan juga tekan like dan juga komen. Sekian, assalamualaikum dan bye bye.